ibadahnya seorang hamba kepada Allah tidak mengenal waktu dan tempat. Kapanpun, dimanapun, dia harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harga diri seorang mukmin itu di sisi Allah lebih besar daripada kehormatan Ka'bah sendiri. Nah, nikmat seorang mukmin lebih besar daripada itu. Man amila li akhiratihi kafahu Allahu amra dunia. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunianya. Berjuang dengan harta untuk membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaklah menjadi penopang terhadap dakwah ini, bukan sebaliknya yang menghalangi dakwah ini, tapi jadilah keluarga muslim yang menopang dakwah Islam. Kenikmatan dunia ini lebih remeh dari sekedar sayap seekor nyamuk. Tidak patut bagi seorang yang beriman bersedih ketika tidak mendapatkan kenikmatan dunia. Nabi SAW katakan, la tahkiranna 'anil ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Jangan kamu pandang remeh suatu kebaikan walaupun sedikit. Apa sedikitnya? An talqa akhaka biwajhin taliq, muka senyum kepada saudaramu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa asyrafil bariyat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang saya hormati alim ulama, cerdik pandai, yang saya hormati pengurus-pengurus Masjid Jabal Rahmah, yang saya hormati tim KM TV, dan saya hormati muslimin dan muslimat, sama ada yang hadir di masjid ini ataupun yang menonton di sosial media sana. Mudah-mudahan kita yang hadir semua yang mendengar ini termasuk golongan hamba-hamba Allah yang mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah makan? Dah makan belum? Belum? Hah? Malam ni dah makan belum? Belum? Alhamdulillah. Walaupun belum makan tapi masih diberi kesehatan. Berapa banyak orang yang kaya yang hidupnya dalam rumah yang mewah, uangnya banyak, tapi tak boleh makan juga. Sebab makan sedikit ada kolesterol. Makan sedikit ada penyakit gula. Makan sedikit semuanya tak boleh. Akhir-akhirnya makan nasi putih sedikit dengan lauk sedikit. Duit banyak tapi tak boleh. Jadi nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun kita malam ini belum makan, tapi masih diberi kesehatan. Dan bukan hanya sekedar sihat, Allah pilih kita untuk hadir ke rumahnya. Allah pilih kita hadir ke rumahnya untuk apa? Untuk solat fardu maghrib berjemaah. Selepas solat fardu maghrib berjemaah, menunggu isyak, kita duduk dalam majlis ilmu. Majlis yang membacakan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang-orang yang
mentadabburkan Al-Quran, yang membaca ayat-ayat Al-Quran, yang mengkaji ayat Al-Quran, maka termasuk dalam kategori khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Kita mohon pada Allah, mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan hamba Allah yang terbaik di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita sambung kajian kita tentang hikmah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran. Hikmah kisah-kisah di balik dalam Al-Quran. Seperti mana yang saya pernah sebutkan, bahawa semua kisah yang Allah sebutkan dalam Al-Quran bukanlah kisah dongeng. Bukan kisah yang semu. Bukan kisah yang tidak ada arti. Semua ada arti. Semuanya adalah mau'izah, pengajaran untuk para sahabat dan juga untuk kita umat Islam. Jemaah dikasihi oleh Allah, di antara hikmah, di antara kisah yang akan kita bincangkan pada malam hari ini, yaitu sambungan daripada kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Malam ini kita akan menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf dalam istana. Kisah Nabi Yusuf dalam istana dan ujian Yusuf dalam istana dan ujian yang menimpa beliau dan bagaimana ia menghadapi ujian tersebut. Jemaah, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 2 dan 3, kata Allah Subhanahu wa taala, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia dibiarkan mereka mengucapkan kami ini beriman sementara mereka belum diuji. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, agar kami buktikan siapa yang betul-betul beriman dan siapa yang dusta keimanan. Jemaah, bertambah tinggi iman seseorang, bertambah banyak ujian yang akan dia jumpai dalam hidupnya. Betul? Bertambah tingginya iman seseorang, bertambah besar ujian yang ia hadapi dalam hidup ini. Jadi kalau seandainya mereka tak nak dapat ujian, tak nak dapat tantangan, apa yang perlu dibuat? Maka cukup mati, tak ada tantangan. Jadi setiap orang yang hidup pasti akan ujian dan ada tantangan dalam hidup ni. Kalau nak jadi orang besar, maka jadilah seperti pokok kelapa, pohon kelapa. Yang mana setiap bila-bila masa boleh ditimpa dengan hujan lebat, kemudian dengan badai. Tetapi apabila dia sabar, pohon ini tetap berdiri tinggi. Kalau takut ditimpa ujian, maka jadilah rumput yang tak kena badai, tetapi selalu dipijak orang lain. Jemaah, dalam hidup ni, sebaik apapun kita, pasti akan ada orang tak suka dengan kita. Betul? Sebaik apapun kita, pasti ada orang tak suka dengan kita. Dan sejahat apapun orang tersebut, pasti akan ada orang yang pro dengan orang jahat. Dan ini sunnatullah. Jadi, orang yang paling besar ujiannya adalah para anbiya wa rasul. Para nabi-nabi Allah, rasul-rasul Allah adalah orang yang besar ujiannya. Kenapa? Kerana iman mereka besar dan kuat. Jadi kalau para nabi dan rasul, ujian dia lagi berat. Tapi kalau orang-orang yang imannya lemah, ujiannya pun sedikit. Sama seperti orang pelajar universiti dengan pelajar sekolah rendah, sekolah SD. Mana yang besar ujiannya? Mana yang susah? Orang yang belajar universiti, betul? Orang belajar di universiti lebih susah ujiannya berbandingkan dengan orang di sekolah rendah. Sebab apa? Sebab dia dah besar, maka dia banyak tantangan hidup dan ujiannya lagi berat.
Tapi sekolah rendah, sekolah dasar, ujiannya ringan. Kenapa? Kerana tingkatannya ringan. Tapi orang yang tak sekolah, ada mungkin dia dapat ujian? Ada tak orang yang dia tak sekolah tapi ada datang ujian dari sekolah? Ada? Dia tak pernah sekolah, tiba-tiba aja datang surat, ni ujian. Ada macam tu? Tak. Dan inilah yang pelik jemaah. Inilah yang aneh. Hari ini solat tak pernah, baca Quran jarang-jarang, berzikir apatah lagi, tiba-tiba ketika ditimpa susah, dia katakan Allah tengah menguji saya. Bila pula Allah uji dia? Orang yang diuji oleh Allah adalah orang yang beriman. Kalau orang tak beriman, Allah tak menguji dia. Mungkin Allah hanya beri teguran kepadanya. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kami akan memberikan mereka sedikit kesusahan, azab yang rendah, azab yang ringan. Tujuannya apa? Mudah-mudahan mereka kembali. Jadi orang yang imannya lemah atau mungkin dia tak ada iman, apabila ditempa kesusahan itu bukanlah ujian tapi adalah teguran. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya sebutkan bahawa orang yang paling besar ujiannya adalah para nabi Allah. Dan nabi-nabi Allah ni ujiannya mulai dari kecil sampai mati. Cuba lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah dah bagi ujian kepadanya ketika dia masih kecil. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, Nabi lahir dalam keadaan yatim. Ujian tak tu? Ujian. Dalam keadaan yatim Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir. Kemudian ketika baru dapat kasih sayang seorang ibu, umur 6 tahun ibunya pun meninggal. Ujian tak? Ujian. Biasanya orang kalau tak ada ayah, tak ada ibu, tak ada ayah, tak ada ibu, apa yang berlaku kepadanya jemaah? Maka orang tak akan ada caring pada dia. Jadi anak yatim dan anak yatim yang tak ada ayah, tambah lagi kalau tak ada ayah, tak ada ibu, maka anak tu hidupnya susah, hidupnya sengsara. Tetapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala lembutkan hati keluarganya. Salah satu atuk Nabi SAW iaitu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib lah yang jaga Nabi SAW. Itu pun ketika Nabi baru dapat kasih sayang daripada atuknya, daripada kakeknya ni, hanya 2 tahun atuknya pun meninggal. Ujian tak? Ujian juga. Dari umur 8 tahun barulah dijaga oleh pamannya Abdul Muttalib. Abu Talib apa Abdul Muttalib? Abu Talib. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, begitu juga dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf diuji oleh Allah dari kecil. Dari kecil dia dimusuhi oleh keluarganya. Ketika dimusuhi oleh keluarganya, ia pun diasingkan daripada rumahnya, kemudian dibuang ke dalam sumur. Dah selamat daripada sumur, apa yang terjadi? Dijual. Tengok ujian. Dari merdeka menjadi hamba, budak. Menjadi hamba atau budak. Kalau di Malaysia tu budak tu anak-anak cuma. Jadi ada orang sini datang datang ke Malaysia, dia katakan, awak budak mana tu? Ya Allah, diejeknya kita. Kita merdeka dibilang budak. Masuk budak situ adalah anak-anak tu budak-budak namanya. Anak-anak budak-budak. Jadi kalau ada yang datang ke sana, orang katakan budak-budak, awak budak mana? Awak budak Riau ya. Budak Riau tu maknanya orang Riau maksudnya. Jangan kecil hati. Kadang-kadang bertukarnya bahasa ni membuat orang kecil hati, salah faham. Jadi jemaah dikasihi Allah, dari merdekanya Nabi Yusuf alaihissalam dijual, akhirnya menjadi hamba. Baru mendapat kesenangan. Kemudian ketika dijual, alhamdulillah Allah selamatkan, dia dibeli bukan dengan orang susah, tapi dia dibeli oleh orang kaya. Oleh kerajaan, oleh raja ketika itu di Mesir.
Baru dapat kesenangan sebentarnya. Sekejap dia dapat senang, Allah pun menguji lagi. Apa yang didapati oleh Nabi Yusuf alaihissalam ujian ketika ia dalam istana, dan inilah yang akan kita bincangkan pada malam ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak." Dalam surah Yusuf ayat 23 dan 24. Malam ini kita akan bincangkan surah Yusuf ayat 23 dan ayat 24. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak. Nabi Yusuf ketika masih kecil dia diurus, dia dibeli oleh seorang raja, lalu raja tersebut mengatakan kepada isterinya, jaga anak ni baik-baik. Boleh jadi dia akan bermanfaat kepada kita di masa yang akan datang, atau boleh jadi kita ambil dia sebagai anak angkat. Kemudian jemaah, isterinya yang taat kepada suami dijaga juga. Anak ni dijaga. Tetapi ketika dijaganya Nabi Yusuf, lama-kelamaan anak ni bukanlah selamanya kecil kan. Lama-lama Nabi Yusuf pun dah mulai besar, dewasa. Di sinilah masuknya syaitan. Di sinilah diujinya Nabi Yusuf. Apa diujinya? Nabi Yusuf digoda oleh ibu angkatnya sendiri. Sebenarnya tak ada pun disebut dalam Al-Quran siapa nama ibu angkatnya. Tapi kalau kita lihat dalam kitab-kitab tafsir, bahawa namanya adalah Zulaikha. Namanya Zulaikha. Walaupun sebenarnya tak ada pun dalam ayat Al-Quran, tak disebutkan dalam ayat Al-Quran, tapi ahli tafsir menyebutkan beberapa riwayat namanya Zulaikha. Atau siapa pun namanya, itu sebenarnya tak berapa penting. Yang penting adalah kisah yang Allah sebutkan dan apa hikmah daripada sebaliknya. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, ketika itu Nabi Yusuf alaihissalam digoda oleh ibu tirinya sendiri, ibu angkatnya. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Nabi Yusuf ketika berada di rumahnya, di istana itu, digoda oleh ibu angkatnya, dan ibu angkatnya wa ghallaqatil abwab, dia kunci pintu. Kenapa dikunci pintu? Supaya tak ada orang ganggu. Lalu ketika itu waqalat haytalak. Si Zulaikha ini pun mengatakan kepada Yusuf, haytalak. Haytalak ni bahasa lembutnya, marilah. Marilah. Maka Nabi Yusuf mengatakan, qala ma'adzallah. Nabi Yusuf mengatakan, ma'adzallah, aku berselindung kepada Allah. Aku berselindung kepada Allah. Innahu rabbi ahsana mathwai. Sesungguhnya suami engkau, yaitu tuan aku, suami engkau, dia sudah berbuat baik kepadaku. Maknanya, dia dah buat baik kepadaku, takkan aku buat curang kepada tuanku sendiri. Boleh faham? Dia dah buat baik padaku, dia dah selamatkan aku, dia dah besarkan aku, takkan aku jahat pada keluarganya sendiri. Di antaranya buat curang, di antaranya menyakiti hati dia, dan begitu juga menghilangi kehormatan keluarga dia, isteri dia. Takkan mungkin. Innahu la yuflihuz zalimun. Sesungguhnya tidak akan berjaya orang-orang yang zalim. Jemaah dikasihi oleh Allah. Ini kisah ni bukanlah kisah dongeng, tapi kisah ni nyata. Andaikan jemaah, andaikan ujian ini diberikan oleh Allah kepada kita, agak-agaknya kita boleh tahan tak? Orang yang menggoda kita ni wanita cantik, kaya, berkuasa. Boleh tahan tak? Boleh tahan? Tak boleh tahan. Bahkan jangankan dengan perempuan yang kaya, yang cantik,
Dengan perempuan yang tak cantik pun kadang-kadang lelaki boleh tumbang. Berapa ramai para suami yang istrinya dah cantik tapi dia tumbang dengan pelakor. Tahu pelakor? Perebut laki orang. Tumbang dengan pelakor. Yang kadang pelakor tu tidaklah lebih cantik berbandingkan dengan istrinya. Banyak tak seperti ini? Banyak. Ada seseorang yang istrinya dah baik, hafal Quran, salihah, tapi tumbang hanya dengan wanita yang tak hafal Quran pun. Dikatakan cantik, tak cantik. Dikatakan muda, tak muda, tua. Tapi itu pun tumbang. Susah jemaah, susah. Itu sebabnya Nabi SAW katakan, ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisa. Tidak aku tinggalkan fitnah selepas aku ni, fitnah yang lebih berbahaya untuk umatku, kaum para lelaki, berbandingkan dengan fitnah wanita. Bahkan Nabi SAW pernah bersabda, fattaqud dunya wattaqun nisa. Takutlah kamu akan fitnah dunia dan fitnah wanita. Fa inna awwala fitnati bani Israel fin nisa. Sesungguhnya fitnah yang menimpa kaum Bani Israel yang menyebabkan mereka binasa adalah wanita. Jemaah, hari ini ada seseorang terfitnah dengan wanita ini, macam-macam jenisnya. Boleh jadi dengan wanita asing atau boleh jadi dengan wanita yang sudah milik dia, iaitu istri dia. Ada orang yang asalnya dia baik. Tapi disebabkan mengikuti hawa nafsu istrinya, dia berubah menjadi jahat. Ya kan? Sebab istrinya selalu push dia. Selalu minta macam-macam. Abang, tengok jiran kita bang. Dulunya sewa rumah. Sekarang tengok bang, dia dah beli rumah. Kemudian dulunya pakai motor. Sekarang dah ada kereta, dah ada mobil. Mobil pun dulu jelek, sekarang mobilnya pun dah cantik. Kita bang, dah lama kahwin kita bang. Sampai sekarang kita masih menyewa rumah bang. Suami pertama boleh tahan. Lama kelamaan sekali, 2 kali, 3 kali. Tambah lagi kalau anaknya push. Iyalah papa. Tengok jiran kita papa. Takkan papa tak ada ghirah. Carilah papa, carilah duit lebih banyak. Akhirnya seorang suami yang asalnya baik, demi istrinya, akhirnya dia buat apa? Dia buat benda-benda yang haram. Dia tumbang dengan fitnah wanita. Jadi fitnah wanita ni bukan fitnah wanita asing. Bahkan fitnah wanita yang sudah menjadi miliknya sendiri, iaitu menjadi istrinya sendiri, pun boleh menjadi fitnah untuk dia. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hai orang beriman, sesungguhnya istri kalian dan anak-anak kalian adalah musuh kalian. Maka berhati-hatilah kalian dengan mereka. Jadi istri dan anak ternyata musuh kita. Jadi musuh itu bukan orang jauh nyata. Ternyata istri pun boleh jadi musuh. Sekarang, apa sebab istri boleh jadi musuh? Kenapa istri boleh jadi musuh? Bukankah istri ini adalah orang yang kita cintai dan kita menikahi sebab kita cinta dengan dia? Kenapa dikata Allah Subhanahu wa taala dia menjadi musuh kita? Jemaah faham tak bahasa saya ni? Faham ya? Yang angguk-angguk pun faham. Ada yang, ustaz ni cakap apalah tadi ni? Kenapa Allah Subhanahu wa taala katakan bahawa istri itu adalah musuh, anak adalah musuh? Apa sebab? Halo? Apa sebab Allah Subhanahu wa taala katakan istri itu musuh dan anak itu musuh?
Bukankah kita sayang kepada isteri? Bukankah kita sayang kepada anak-anak? Kenapa pula dikatakan musuh? Sebab kalau seandainya pernikahan kita tak diikat dengan takwa kepada Allah, dengan memperturutkan hawa nafsu, maka isteri itu akan menjadi musuh, bukan di dunia tapi di akhirat. Sebab engkaulah aku masuk neraka, kata dia. Sebenarnya aku ni baik, aku ni lurus, aku mustaqim, kata dia. Sebab engkau ni sesat, aku pun tersesat juga, kata dia. Bergaduh dia nanti di hari kiamat. Bergaduh dia di hari kiamat. Isteri dengan suami bergaduh di hari kiamat. Ayah dengan anak akan bergaduh di hari kiamat. Begitulah seterusnya jemaah. Oleh sebab itu jemaah, maka hati-hati dengan isteri dan hati-hati dengan anak. Tapi bukan selepas kajian ni balik ke rumah, isteri datang, "Assalamualaikum abang." "Engkau musuh aku." Bukan itu maksud. Maksudnya kita hati-hati, kita pastikan jangan kita terpedaya, jangan kita tumbang disebabkan push isteri. Jika kita buat baik, lepas tu disebabkan dia push, akhirnya kita jadi jahat. Berat jemaah. Ternyata fitnah wanita ni berat. Lalu adakah Nabi Yusuf alaihi salam terpedaya dengan godaan godaan Zulaikha? Jawabannya tak. Dia katakan, "Ma'adzallah, aku berselindung kepada Allah. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Tuanku dah sangat baik padaku, tak akan aku mengecewakan dia." Jemaah, jadi ada dalam satu hadis Nabi SAW sabdakan, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh." Ada 7 golongan manusia. Ada 7 golongan manusia yang pada hari kiamat ia akan mendapat naungan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya bukan 7 golongan ini, di antara banyaknya golongan-golongan di antaranya 7 ini. Yauma la dhilla illa dhilluh. Yang dimana ketika itu tiada naungan kecuali naungan Allah. Ketika orang dalam keadaan panas, maka dia mendapat naungan Allah. Salah satu 7 ini adalah rajulun da'athu imra'atun dhatu munsib wa jamal faqala inni akhafullah. Di antaranya adalah seorang lelaki yang dipanggil, yang digoda oleh siapa? Oleh seorang wanita dhatu mansib, yang mempunyai kuasa, yang mempunyai kedudukan, wa jamal, dan juga secara fizikal cantik. Tetapi dia tak tergoda, dia katakan, "Inni akhafullah, aku takut pada Allah." Walaupun di dalam hadis ini sebutkan lelaki, ini pun juga sama dengan berbalik, iaitu perempuan. Kerana ada perempuan-perempuan yang cepat tergoda dengan godaan lelaki. Alasannya lelaki itu lelaki kaya. Namun hari ini jemaah, yang sangat menyedihkan, zaman dulu, zaman-zaman yang belum ada sosial media, mungkin ada sosial media tapi itu pun tak seramai sekarang. Orang malu kalau curang atau selingkuh. Betul tak? Tapi hari ini berapa ramai orang dengan bangga dan ketawa. Bahkan kalau kita lihat di sosial media, tapi tak perlu lihatlah jemaah. Tak apa, ini yang saya sebut ni tak baik lah. Artis-artis ketika dibuat apa nama dia? Dibuat interview, percakapan, show, borak-borak, apa namanya, bincang-bincang. Kemudian pernah ditanya, ada beberapa orang artis yang ditanya, "Bagaimana ketika engkau bekerja?" Bahkan dia dengan ketawa, "Saya biasa dengan bos itu pergi ke hotel, bermalam-malam dengan siapa? Dengan bos saya." Dan ini followersnya ramai. Dan itu pula yang dijadikan idola oleh anak-anak muda kita sekarang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dulu malu ni jemaah. Orang kalau selingkuh ni malu. Sekarang orang hilang rasa
malu. Selingkuh pun boleh pula di video, lepas tu di-upload, ditonton berjuta orang dengan ketawa tanpa ada rasa malu dan takut. Hilang rasa malu manusia zaman sekarang. Dan juga jemaah dikasihi oleh Allah, Nabi Yusuf alaihissalam tak tergoda. Nabi Yusuf tak tergoda, bahkan dia berselindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Samalah dengan yang Nabi katakan, inni akhafullah, aku takut pada Allah. Padahal kalau kita baca sejarah Nabi Yusuf, bahawa Nabi Yusuf ni termasuk daripada Nabi Allah yang handsome. Betul tak? Ternyata orang-orang handsome ni kadang-kadang setia jemaah. Yang tak handsome yang tak setia ternyata. Maaf, yang tak handsome. Tapi semuanya handsome semua ni, Masya Allah. Perhatikanlah jemaah. Perhatikanlah, orang handsome-handsome setia. Orang yang tak handsome ni buat hal. Banyak pula yang buat hal ni yang tak handsome. Yang handsome okey pula. Namun perlu kita faham, dan ini nasihat dari saya untuk para remaja, kalau kita mencari jodoh, jangan cari yang perfect. Jangan cari yang perfect. Kalau anda mencari wanita yang perfect, wahai para lelaki, maka sampai mati engkau akan jadi bujang lapuk. Kerana tidak ada wanita yang perfect di dunia ini. Begitu juga wahai para wanita, kalau nak mencari lelaki yang perfect, yang sempurna, maka sampai mati engkau akan menjadi perawan tua. Kerana tidak ada lelaki yang perfect. Allah Subhanahu Wa Taala katakan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ciptakan manusia itu dalam sebaik-baik bentuk. Bukan Allah katakan manusia itu adalah sesempurna makhluk Allah. Tak. Allah katakan tak sempurna. Allah hanya katakan sebaik bentuk, bukan sesempurna makhluk. Kerana makhluk tak ada yang sempurna, sebab kesempurnaan milik Allah. Kalau seandainya Allah ciptakan manusia itu sempurna, maka samalah dengan Rabb. Itu sebabnya tak ada ciptaan manusia yang sempurna. Tak ada ciptaan Allah yang sempurna. Semuanya sengaja Allah bagi tak sempurna. Ada je kurangnya. Ada saja kurang. Walaupun dia dah nampak sempurna, tapi pasti ada cacatnya. Ada kurangnya. Itu sengaja Allah buat, tujuannya apa? Supaya kekal kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ada suatu kisah, dan ini kisah nyata jemaah. Ketika di KL, saya bagi kajian. Seorang lelaki ni, anak bujang lah. Dia datang pada saya. Ustaz kan ramai jemaah Ustaz. Tu macam mana kata dia. Ustaz, kalau saya pernah dengar satu kajian, wanita itu dinikahi atas 4 hal. Tungkahul mar'ah li arba'. Itu cakap tungkahul mar'ah li arba'. Wanita itu dinikahi atas 4 perkara. Li jamaliha sebab cantik, li maliha sebab harta dia, li nasabiha sebab keturunannya, sebab li diniha sebab agamanya. Kan ada hadis macam tu kan Ustaz? Ya. Lepas tu Ustaz kan banyak ramai ni jemaah. Kalau Ustaz ada jemaah-jemaah muslimat, sebab situ akhwat tu disebut muslimat. Di sini sebut akhwat kan, di situ muslimat. Kalau ada muslimat-muslimat yang Ustaz jumpa ada empat ni Ustaz yang disebutkan hadis, bagi tahu saya ya. Apa saya jawab? Kalau saya jumpa, saya takkan bagi awak, saya ambil sendiri, saya kata. Sedapnya dia cakap. Dia katakan kalau ada sempurna bagi pada dia, rugilah saya. Kalau ada sempurna pastilah saya ambil. Mana ada orang 4-4 ni jemaah? Saya tanya, ada tak orang 4-4? Saya tanya ni kepada jemaah sekarang. Isteri jemaah yang sekarang ni semua dah nikah kan? Kan ada yang masih bujang juga. Yang ada nikah, ada tak isterinya yang punya 4-4 ni? Tak kan? Tak, termasuk isteri saya pun tak ada 4-4 ni. Oh, dia cantik. Oh, dia ni harta dia banyak. Oh, nasab dia baik. Oh, agama dia baik. Tak ada. Pasti ada kurang daripada 4 ni. Kan saya cakap tadi, bahawa kesempurnaan hanya milik Allah. Ya kan? Jadi, kalau dia minta yang 4-4 ni,
Saya tak bagi pada dia, saya ambil sendiri. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jadi hikmah yang pertama yang boleh kita petik daripada ayat ni, bahawa bertambah besarnya iman seseorang, bertambah besarnya ujian yang akan diterima oleh orang tersebut. Bertambah besarnya iman, pasti akan bertambah besarnya ujian yang akan dia hadapi dalam hidup ini. Yang kedua, kemudian Nabi Yusuf mengatakan, innahu rabbi ahsana mathwai. Tuanku maknanya suami engkau, hai Zulaikha. Sebab dia kan hamba ni. Dia kan budak, dia hamba kan. Jadi yang menyelamatkan dia siapa tadi? Tuan dia. Tuan dia adalah suami daripada Zulaikha. Suami engkau iaitu tuanku dah baik pada aku. Takkan mungkin aku mengkhianatinya. Ini menjelaskan kepada kita bahawa Nabi Yusuf adalah jenis manusia yang pandai balas budi. Dan itulah yang sepatutnya juga ada pada diri seorang Muslim. Hari ini segelintir umat Islam ramai yang tak pandai balas budi. Tak pandai berterima kasih kepada orang. Lupa jasa orang. Dah tinggi sedikit pun dah naik batang hidung dia. Lupa dia dengan orang. Sebagai satu contoh. Azan dulu ya. Bagilah azan dulu. Ibadahnya seorang hamba kepada Allah tidak mengenal waktu dan tempat. Kapanpun, dimanapun, dia harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Harga diri seorang mukmin itu di sisi Allah lebih besar daripada kehormatan Ka'bah sendiri. Nah, nikmat seorang mukmin lebih besar daripada itu. Man amila li akhiratihi kafahullahu amra dunia. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunianya. Berjuang dengan harta untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala hendaklah menjadi penopang terhadap dakwah ini. Bukan sebaliknya yang menghalangi dakwah ini, tapi jadilah keluarga muslim yang menopang dakwah Islam. Kenikmatan dunia ini lebih remeh dari sekedar sayap seekor nyamuk. Tidak patut bagi seorang yang beriman bersedih ketika tidak mendapatkan kenikmatan dunia. Nabi SAW katakan, la tahkiranna 'anil ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Jangan kamu pandang remeh suatu kebaikan walaupun sedikit. Apa sedikitnya? An talqa akhaka biwajhin taliq. Muka senyum kepada saudaramu. Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak. Yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Semua kita boleh klaim sekarang. Kamu cinta Nabi? Cinta Ustaz. Cinta Nabi? Cinta Ustaz. Termasuk saya. Cinta Nabi? Cinta. Kapan tahunya? Besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan
bukan baginya urusan dunia. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamarah. Akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara api. Kalaulah baginda Nabi alaihissalatu wassalam yang diajar langsung oleh Allah, yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu, tetap tidak bisa diterima oleh semua orang. Inna Allah la yarfa'ul ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubil ibad, walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama. Bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihissalatu wassalam. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah. Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia, tidak. Tetapi dengan mewafatkan para ulama. Mana yang lebih afdal, ahli ibadah atau ahlul ilmi? Dari semua sisi ahlul ilmi. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada segelintir manusia yang tak pandai balas budi. Padahal orang tersebut sudah banyak berjasa baik kepadanya. Salah satu contoh, dulunya dia tak pandai mengaji, tak pandai baca Al-Quran. Kemudian dia belajarlah dengan seorang guru. Kerana kesungguhan dia belajar, alhamdulillah Allah rezekikan kepadanya ilmu yang banyak. Kemudian dia terus belajar dan sampailah dia jadi orang hebat. Dan ilmu dia memang kita akui dia lebih hebat daripada guru dia. Namun yang sangat menyedihkan, ketika dia dah berilmu, dia perlekehkan gurunya sendiri. Padahal gurunya yang pernah mengajarkan dia daripada dasar. Maka orang yang tak pandai berterima kasih kepada gurunya, orang yang tak pandai berterima kasih dan hormat kepada gurunya, yang tak ada ta'zim kepada gurunya, maka orang seperti ini tak berkat ilmunya, jemaah. Tak berkat. Bahkan ada suatu tempat, si fulan yang paling banyak memberikan jasa untuk pembangunan satu masjid atau satu madrasah. Namun ketika madrasah itu sudah maju, masjid itu sudah indah, yang fulan yang berjasa besar itu dibuang. Orang seperti ini, orang yang tak berkat hidupnya, jemaah. Lihat bagaimana Nabi SAW sabdakan, man la yashkurun nas la yashkurullah. Orang yang tak pandai berterima kasih kepada manusia, maka bukan dikatakan orang yang pandai bersyukur kepada Allah. Kerana kita ni maju, kita ni hebat, bukan terus hebat. Kita ada orang-orang yang membantu kita. Ada orang-orang yang hebat di belakang kita. Betul tak? Sekarang jemaah, ada beberapa tempat yang mengenal saya, yang sebelumnya orang tu tak kenal saya. Dari mana mereka kenal saya? Inilah tim-tim KMTV. Tim Baba TV, jazakumullah khairul jazak. Semoga Allah balas semuanya dengan surga dan kehidupan yang berkat, insya-Allah. Mereka lah yang memperkenalkan saya. Begitu juga dengan kita. Kalau kita bekerja di suatu tempat, takkan mungkin kita berada dalam posisi tinggi kecuali ada orang-orang yang pernah membantu kita. Takkan mungkin kita terus sampai ke atas. Pasti ada orang-orang bawah yang membantu kita. Dari situlah kita jadi naik. Jemaah dikasihi oleh Allah. Itu sebabnya ayat ini berbunyi, innahu la yuflihul zalimun. Allah sesungguhnya tidak akan berjaya orang yang zalim. Jadi orang yang tak pandai berterima kasih kepada manusia dikatakan orang yang zalim. Ayat yang terakhir, walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sungguh wanita tersebut iaitu Zulaikha berhasrat, berniat untuk melakukan perbuatan keji dengan Nabi Yusuf.
Dan kerana kuatnya godaan dia kepada Nabi Yusuf, wa hamma biha, Nabi Yusuf pun hampir tergoda. Laula ar-ra'a burhana rabbih, kalau bukan Nabi Yusuf melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, pastilah Nabi Yusuf pun juga dah tergelincir melakukan perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Demikianlah kami palingkan Nabi Yusuf daripada perbuatan keji dan perbuatan buruk dan perbuatan keji. Innahu min ibadinal mukhlasin. Sesungguhnya Nabi Yusuf di antara hamba-hamba kami yang ikhlas. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, di antara nikmat yang Allah berikan kepada seorang hamba, Allah jauhkan kita daripada berbuat maksiat. Kalau hati kita masih lagi condong untuk ketaatan kepada Allah, ketahuilah Allah sayang kepada kita. Tapi kalau seandainya hati kita ni masih condong kepada maksiat, sementara rezeki kita melimpah ruah, ketahuilah Allah bukan sayang kepada kita. Disebutkan di dalam surah Al-An'am, falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Maka tatkala mereka melupakan peringatan yang diberikan kepada mereka, fatahna alaihim abwaba kulli syai', kami bukakan pintu kesenangan untuk mereka. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitallah yu'til 'abda minad dunya ma yuhib." Jika kamu melihat Allah memberikan kepada seorang hamba apa sahaja daripada bahagian dunia yang dia nak, dibagi oleh Allah. Wa huwa muqimun ala ma'asih, sementara ia masih lagi tetap berbuat maksiat, fa innama dzalika min hustidraj. Ketahuilah itu adalah satu jebakan. Itu adalah satu perangkap yang menyebabkan orang tersebut lalai daripada mengingat Allah, dan akhirnya hatta idza farihu bima utu, seperti mana yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-An'am, hatta idza farihu bima utu, sehingga ketika mereka bergembira dengan nikmat tersebut, akhadnahum baghtah, kami binasakan mereka dengan secara tiba-tiba, fa idzahum mublisun, dia tak sempat bertaubat kepada Allah, lalu dia menyesal, nasi dah jadi bubur. Jadi nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita bukan hanya berbentuk wang, bukan hanya berbentuk kesihatan, tetapi di antara nikmat yang Allah berikan kepada kita, hati kita masih condong dengan agama Allah. Hati kita masih mencintai agama Allah, masih suka dengan baca ayat-ayat Allah, masih suka mendengar ayat-ayat Allah. Kalau kita dahulunya suka mengaji, suka hadir majlis ilmu, kemudian bisnes kita lancar, bisnes kita berjaya, maju, kemudian lambat laun sedikit demi sedikit kita dah mula menjauh daripada majlis ilmu, ketahuilah kita bukan dalam keadaan baik-baik saja. Kita dalam keadaan mendapat musibah yang besar. Takut-takut Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat maut cabut nyawa kita, dan kita tak sempat bertaubat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah jauhkan seseorang daripada daripada perkara yang buruk, jauhkan daripada perbuatan keji, jauhkan kita daripada berbuat maksiat. Istiqamah di atas agama Allah, itu tanda Allah masih sayangkan kita. Namun itu belum tentu kekal sampai akhir hayat. Kerana hati ini boleh berubah jemaah. Hari ada orang yang pagi beriman, petang dah jadi kufur. Atau sebaliknya, petang kufur, esok pagi beriman. Itulah sebabnya kita diperintahkan untuk banyak berdoa. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, mungkin itu sajalah yang boleh kita kongsikan pada malam ini. Apa tadi? Apa poinnya tadi? Dah lupa, cepatnya lupa. Membalas budi. Itu satu. Yang tadi? Bertambah besarnya iman seseorang, bertambah besarnya ujian yang akan dia terima. Itu yang pertama. Yang kedua? Yang kedua apa? Jadilah manusia yang pandai balas budi. Yang ketiga, di antara nikmat dari Allah Subhanahu wa taala bukan hanya berbentuk wang, bukan hanya berbentuk kesihatan, tapi juga dalam bentuk
keistiqomahan di atas agama Allah. Dan kemudian yang terakhir saya katakan tadi, wahai para bujang-bujang di luar sana, kalau mencari apa tadi? Mencari pasangan, pastikan jangan cari yang perfect, kerana takkan ada yang perfect di dunia ini. Dan begitu juga wahai para ikhwan-ikhwan, para muslimin, saya nasihatkan jangan menjadi pengemis moden. Jangan menjadi Abu Nazar. Tahu Abu Nazar? Dia bercasing seperti casingnya orang sunnah. Pakai janggut, pakai celana tak isbal. Tapi kerjanya apa? Cuci mata. Nazar perempuan sana, nazar perempuan sini, nazar perempuan sana, nazar perempuan sini. Sebenarnya hatinya tak ada niat nikah pun. Cuma hanya cuci mata. Kemudian yang kedua niatnya apa? Supaya dapat makan free. Sebab ketika nazar, ada orang sediakan makan, dapat makan free. Makan gratis. Ini pengemis namanya jemaah. Ini pengemis. Jangan buat perangai seperti ini. Jemaah di sini tak ada, mungkin di sosial media ada. Mungkin para penonton ada yang seperti ini. Tapi yang jemaah sini insyaAllah semuanya baik. InsyaAllah. Jangan ada seperti itu. Ini pengemis. Pengemis moden. Yang sengaja berpura-pura bercasing seperti multazim dengan sunnah, tapi ternyata menjadi Abu Nazar. Dan ini perbuatan yang tak baik dalam Islam. Allahu Ta'ala alam bisawab. Okey, itu sajalah yang boleh saya kongsikan malam ni. Ada pertanyaan? Silakan. Okey. Jadi tanyanya, soalannya kita cerita tentang Nabi Yusuf, tapi pertanyaannya berkaitan dengan bank. Okey, selagi kita boleh jawab. Kalau tak boleh jawab, nanti kita bagi ustaz yang lain. Sekarang soalannya, bagaimana hukum menabung di bank? Tu kan? Lalu bunganya macam mana? Interest dia. Ribanya macam mana? Ya kan? Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala rezekikan kepada negara ini sekarang ada bank-bank berbasiskan basicnya Islam. Betul tak? Atau bank-bank syariah namanya. Walaupun sebenarnya bukanlah syariah 100%. Tak ada bank syariah 100%. 50% mungkin. Tapi yang 100% yang betul-betul syariah, yang patuh syariah 100% tak. Kerana banyak juga bank-bank yang namanya syariah. Selepas saya tengok, banyak perkara-perkara yang menyeleweng di dalam. Bahkan riba pun masih berkeliaran di dalam. Tapi Alhamdulillah, sekurang-kurangnya kita mencari kemudaratan yang kecil. Lalu macam mana kalau kita menabung di bank? Sekarang ada bank-bank syariah, menabunglah di sana. InsyaAllah bank yang syariah ini tak ada bunga di sana. Andaikan kita berada di suatu tempat, di suatu kawasan yang tak ada bank syariah. Betul kan? Ada satu negeri yang bank syariah tak ada ditubuhkan di sana. Mana tak ada dibuat di sana. Kalaupun ada bank syariah, kena jauh jalan mungkin sampai 100 kilo, ada di bandar sana. Di kawasan kampung tak ada bank syariah. Yang ada bank konvensional. Kalau disimpan uang di rumah, maka ini akan mendapat mudarat yang sangat besar. Sebab kalau nyimpan uang di rumah, orang akan tanda jemaah. Yang hilang bukan hanya uang, nyawa pun kita boleh hilang. Jadi ketika itu macam mana? Ad-daruratu tubihul mahdzurat. Perkara yang darurat boleh membolehkan yang pada asalnya tak boleh. Jadi sila tabung saja di bank konvensional untuk menyelamatkan harta kita. Sebab hifzul mal adalah di antara maqasid syariah. Di antara perkara yang diperintahkan untuk dijaga dalam Islam, iaitu menjaga harta. Jadi kita simpan, tak ada masalah. Namun macam mana dengan bunganya? Bunganya jemaah, kalau kita simpan di dalam tu, nanti dia akan selewengkan bunga tersebut dengan macam-macam. Lalu boleh tak kita ambil bunga? Boleh, tapi dengan syarat bukan kita makan, bukan kita gunakan untuk peribadi, tapi untuk kemaslahatan awam. Tahu kemaslahatan awam? Kegunaan awam, kegunaan orang ramai. Contoh, ada jalan di tempat kita ni banyak sangat jalan kosong, jalan berlubang, jalan berjerawat, banyak tempat kita ni. Tu
belikan semen, belikan pasir, lepas tu timbun jalan-jalan tersebut. Maka di sana kita pun juga dah mendapat pahala. Pahala apa? Pahala berusaha mengasingkan antara wang kita dengan wang haram. Yang kedua, kita memberikan manfaat untuk orang ramai. Sebab imatatul adza anit tariq, menjauhkan, membuangkan duri daripada tengah jalannya, duri kita buang, alihkan, maka itu pun dapat pahala. Begitu juga ketika kita timbun tanah-tanah ni, kan ada tanah-tanah jalan-jalan yang berlubang, kita timbun, itu pun kita juga dapat pahala. Cuma kalau wang tu dipakai untuk keperluan pribadi, maka inilah yang dikatakan haram. Okey? Allahu taala alam. Habis? Habis ya? Masya Allah. Ustaz, bagaimana, ni sambung soalan yang tadi, bagaimana bunga tadi, bunga daripada bank tadi, tapi kita gunakan untuk bayar pajak. Pajak siapa sebenarnya ni? Pajak pribadi atau pajak siapa? Pajak orang ramai. Pajak pribadi kan? Pajak usaha, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kalau kita punya mobil, dia tiap tahun kan ada pajak kan? Punya motor pun tiap tahun ada pajak kan? Lalu ambil bunga ni bagi kepada pajak. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh gunakan uang riba ni untuk kepentingan sendiri. Pastikan uang riba itu gunakan untuk kemaslahatan awam. Adapun tadi, kalau kita gunakan untuk bayar pajak, itu kegunaannya untuk siapa? Untuk kita atau untuk orang awam? Untuk kita lah. Untuk kita. Namun yang jadi masalahnya tentang berkaitan dengan pajak. Pajak ni kan haram, Ustaz. Di pajak ni panjang ceritanya jemaah. Buat satu kajian lagi nanti. Kalau cerita tentang pajak, dia tak boleh separuh-separuh. Kalau separuh-separuh salah faham nanti. Sebenarnya pajak ni hanya diperuntukkan untuk orang non-Muslim. Di dalam surah At-Taubah Allah katakan qatilul ladzina la yu'minuna billah. Masih ada masa tak ni? Masih ada waktu lagi? Masih dikit lagi. Saya saya short cerita. Di dalam surah Taubah Allah katakan qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir wala yuharrimuna ma harramallahu rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata ayyadi wa hum saghirun. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, kata dalam Al-Quran, perangilah orang-orang yang tidak beriman dengan Allah dan hari akhir, dan mereka tidak mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah, dan tidak beragama dengan agama Islam. Sampai mana? Hatta yu'tul jizyah. Sampai mereka membayar pajak. Jadi sebenarnya pajak itu diperuntukkan untuk orang non-Muslim. Orang non-Muslim yang berada di bawah naungan kerajaan Islam, dia berselindung di bawah kerajaan yang dinaungi oleh kerajaan Islam, maka orang non-Muslim ini dikutip pajak daripada dia. Dan ini adalah pajak perdamaian. Supaya dia aman di bawah naungan kita. Namun orang Islam diwajibkan apa? Bukan diwajibkan pajak, tapi diwajibkan zakat. Namun kalau seandainya suatu negara yang betul-betul dalam keadaan susah, bankrupt kali. Memang keuangan drop. Akhirnya tak ada pendapatan, negara boleh miskin. Akhir ketika itu maka dia boleh kutip pajak daripada rakyatnya. Sama ada Islam maupun non-Muslim. Namun apabila kerajaan tersebut, pemerintah tersebut sebenarnya dah pada titik aman. Dah aman sebenarnya. Kalaupun seandainya tak kutip pajak pun, negara itu tetap aman. Maka sebenarnya haram untuk kutip pajak. Apatah lagi kalau pajak itu uangnya masuk ke dalam poket. Dan nyatanya seperti itu. Realitinya seperti itu. Orang yang bayar pajak pakai motor butut, kata orang.
Yang menerima pajak pakai mobil Mercedes. Pelik kan? Sepatutnya yang bayar pajak tu orang pakai Mercedes. Yang menerima pajak orang miskin. Nyatanya bukan seperti itu. Jadi kalau cerita bab pajak, inilah secara singkat. Okey? Secara singkat. Kalau saya nak buat panjang lagi, nanti buat kajian panjang, habis pula. Satu sampai saya ni pantang dibawa cerita jemaah. Saya kalau dibawa cerita terus sampai pukul 12 pun saya boleh. Cuba perhatikan kajian saya di KMTV atau di mana-mana. Pastikan saya kajian paling lama 60 minit, saya tutup. Saya tak nak panjang. Sebab kalau saya tak berhentikan, saya boleh terus. Mulut ni bercakap je. Tak habis-habis. Itulah banyak dosa orang banyak cakap ni jemaah. Itulah yang boleh saya kongsikan malam ni. Ada betul datang dari Allah, silap salah berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kurangan. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.